Okay, Assalamualaikum. Welcome to my channel, Inside My Music. Sila share dan subscribe sebanyak mungkin. Okay, malam ni secara ringkas saya akan sharekan pendekatan tentang music, utamanya lagu-lagu yang bukan saja pada genre jazz, tapi apa yang perlu ada kepada kita, tools, senjata yang perlu ada kepada kita pemuzik. Of course, music ni ialah kurniaan bakat. Of course, bakat kita boleh main tanpa baca nota, kita boleh main apa saja lagu by heart, tapi kita tengok ke arah mana kita nak pergi. Kalau kita nak melangkah ke menjadi muzik profesional dan yang boleh diletakkan dalam apa saja keadaan, yang boleh bersaing dengan pemuzik luar, anda perlu belajar muzik. Itu kita nak belajar muzik. Of course, saya nak kena praktis hari-hari, tapi pendekatan apa? So kita kena ada anjakan. Selama kita berpuluh tahun dalam bidang muzik, mesti ada anjakan supaya kita menjadi pemuzik yang dihormati. Of course lah, membaca note itu penting, tapi terpulang kalau anda rasa tak boleh baca note pun boleh main, terpulang lah. Saya tak memaksa, tapi kalau anda nak menganjak, apa salahnya anda belajar note, apa salahnya anda belajar scale, apa saja anda belajar chord scale. Kerana bukan saja pada lagu jazz, semua lagu baik rock, fusion, R&B dan sebagainya, apabila anda ada ilmu tentang skill, tentang chord skill, tentang improvisation, tentang voicing, tentang teknik-teknik reharmonization, anda akan terus berada di tahap yang tinggi. Alright, okay. Sebab itu belajar muzik ni tidak ada penamatnya. Of course lah, pergi sekolah 3-4 tahun. Kita tengok macam saya pergi Berkeley, saya berpeluang Berkeley. Kadang-kadang asas muzik kita itu, saya belajar klasikal. Jadi bila belajar klasikal, of course saya start belajar sendiri, main cara kampung by heart dan sebagainya. Tapi apabila sudah berusia dewasa sedikit, saya rasa saya nak kena ada penambahbaikan, sebab saya pergi belajar klasikal piano sehingga lulus peringkat grade 8 dan seterusnya diploma. Di situ saja, itu adalah asas yang kuat. Fingering saya betul. Okey, kemudian chord triad saya tahu, baca note of course lah, kita belajar dalam klasikal tu. Kemudian scale major, melodic minor, harmonic minor, belum ada lagi modes. Itu bila saya melangkah ke Berkeley, saya belajar menganjak sedikit daripada apa yang saya ada. So dalam masa 3 tahun di Berkeley, 3 tahun setengah tu, banyak ilmu yang saya dapat sebab saya memilih seorang pemain piano, Profesor Ray Santisi, yang berpengalaman dengan Stan Getz dan Charlie Parker, dengan Dizzy Gillespie. Sebab tu saya dapat dia, dan disitulah saya memulakan perjalanan saya sebagai pemuzik jazz. Alright, ok, apa yang kita belajar selepas kita belajar skill, kita akan belajar chord skill. Lepas tu kita akan belajar voicing, kita akan belajar teknik-teknik basic reharmonization. Lepas tu kadang-kadang bila sampai perangkat improvisation, dia bermain dengan idea. Kadang-kadang idea kita dengan kita punya strength, dengan kekuatan technical ability kita, teknik kita tu kurang. Jadi kadang-kadang itu yang kita kena seimbangkan. Sebab tu kita praktis supaya idea kita yang keluar, baik idea itu kita kutip, kita dapat inspirasi pada Chick Corea, Keith Jarrett, Hank Jones, apa saja. Kalau di dalam saxophone, Charlie Parker, Stan Getz dan Benny Carter dan sebagainya. Jadi bagaimana kita menyatukan, kadang-kadang idea ada, kadang-kadang teknik kita, skill kita macam-macam skill kita tahu, yang contrary motion lah, yang skill in third, skill, kemudian kita tahu Dorian mode, Einen, Locrian, Phrygian. Tapi apabila sampai ke penggunaan tu, mati. Idea ada, tangan tak jalan. Tangan jalan, idea tak ada. So bagaimana kita mengimbangkan? Choices of note juga sangat penting. Choices of note tu maknanya apabila kita mendapat lagu, bagaimana kita improvise tu, bab kita compose melodi di atas melodi yang sedia ada. Okey, macam lagu yang saya akan mainkan ni, I Wish I Knew,
daripada Harry Warren, bagaimana kita mengupas melodi, kita mengupas improvisation supaya nampak choices of note kita tu kita tidak perlu terlalu laju, ada masanya kita build up solo. Dalam kita build improvisation tu ada cerita di dalam improvisation kita, bukan sekadarnya macam mana kita build up. Dan itulah kelebihan yang kata apa, differentiate from one musician to another. So teruskan belajar, jangan jemu. Of course anda pilihlah apa genre yang anda suka, baik rock, baik klasikal dan sebagainya. Bila anda berada dalam, anda tahu apa anda nak, anda tahu ke mana arah tuju, dan practice of course lah. Hari-hari kita kena practice, hari-hari kita kena pendengar, hari-hari kita transcribe, tengok, kaji. Kadang-kadang bagaimana pianis-pianis ataupun instrumentalist yang approach mereka dalam lagu-lagu. Alright, okay, saya sudahi dengan lagu I Wish I Knew, di mana di sini penekanan ialah pada choices of note, choices of note yang perlu ada. Kita melihat bagaimana kita build up supaya improvisation itu ada cerita dalam persembahan kita itu. Okey, terima kasih banyak. Jumpa lagi dalam YouTube channel saya, Inside My Music.